mungkin ada antara antum ataupun saudara mara antum ataupun pakcik-pakcik antum ataupun daripada kalangan sesiapa sahaja antum kenali yang sekarang ni dah sudah tiada di muka bumi kita, dan Allah Subhanahu Wataala telah panggil, tapi Allah masih bagi dan Allah masih beri peluang lagi kepada kita untuk terus buat amal dan juga untuk terus kita buat baik. So, dekat situlah Allah tunjukkan sifat Rahman Allah, sifat Rahim Allah kepada kita. Jadi kita sebagai manusia, bila kita dapat tu, apa yang kita kena buat? Hanya lepas. Dekat rumah Walid ada seorang anak kecil yang umurnya lebih muda daripada Antum yang meninggal. Apa kita ketahui apa sebab? Antum dekat sini paling muda lah, umur dalam lebih kurang 9 tahun. Dan mungkin besar sikit 12 tahun, Mahdi pun lebih sikit lah. Allah masih bagi peluang lagi dekat kita dalam bulan Ramadan ni untuk kita hidup, untuk kita tambahkan lagi. Kita tahu ke amal kita banyak ada, kita tahu ke pahala kita banyak ada. Kalau aku pergi secret recipe, nak beli apa selalunya? Nak beli kek lah selalunya. Antum sebut dengan kakak ataupun abang yang jadi cashier dekat situ, abang, kakak, nak beli kek satu slice. Kita nampak tak satu slice tu banyak-banyak? Nampak. Nampak tak satu slice tu banyak-banyak lepas beli tu? Nampak. Satu slice ni boleh nampak. Tak cukup, apa tu buat? Atau tambah lagi, satu slice tak cukup, Iman beli lagi slice kedua. Okay, tak cukup lagi, oh ibu pun nak. Suhaib kata, takpelah anak beli slice ketiga. So sekarang dah tiga slice antum beli. Sebab apa? Nampak tak tak cukup tu? Nampak tak tak cukup? Nampak. Pahala tak cukup, nampak tak? Siapa nampak pahala dia tak cukup? Kita tak nampak. Jadi sebab itulah nikmat kesihatan untuk hidup ni, kita kena sentiasa bersyukur. Ada orang boleh hidup 6 tahun, ada orang boleh hidup 10 tahun, ada orang boleh hidup 20 tahun, ada orang boleh hidup 40 tahun, ada orang boleh hidup 80 tahun, ada orang boleh hidup 100 tahun, betul? Antum tahu antum boleh hidup berapa tahun? Jadi salah satu nikmat yang kita kena syukur adalah nikmat kesihatan, nikmat nak hidup ni, boleh bernafas ni. Dalam bulan Ramadan, Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Apa ayat dia? Siapa yang tahu? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dahlah kita dapat hidup, dapat hidup lagi dalam bulan Ramadan. Bulan Ramadan ni Allah wajibkan puasa kan? Rasa-rasa dapat pahala tak puasa? Wallahualam. Kalau puasa sebab Alim Hazim kata kena puasa wajib, anak pun nak puasa lah. Dia pun sebut dengan seorang anak puasa lagi. Anak puasa tak wajib ni? Alim pun tak tahulah pahala disambang ke tidak. Ataupun dia puasa sebab mak dia kata nanti 40 hari puasa untuk mungkin dekat planet lain, bukan planet bumi. 40 hari puasa penuh, mak bagi duit raya. Ni raya dekat planet lain eh. Duit raya mak bagi RM1,000. Tapi kat planet ni panik. Panik sedih. Yang tu Mu'alif tak tahu dapat ke tak pahala. Mu'alif tak boleh cakap tak dapat.
pahala bukan orang yang menentukan pahala antum. Allah yang tentukan. Tapi kita kena ingat, sebab kita puasa bukan sebab ganjaran. Allah sebut, walaupun Allah dah kata kutiba alaikum siyam wajib puasa, tapi puasa tu kita kena ikhlas. Sebab apa? Sebab ending puasa, last kali kita puasa, Allah nak suruh kita jadi orang yang disebut dalam Al-Quran ayat 183 tadi, orang yang takut, orang yang bertakwa. Orang bertakwa ni macam mana? Dia boleh jadi macam-macam. Mungkin lepas dia puasa, lepas dia habis puasa, kalau sebelum puasa dia ni mungkin tak pernah baca Quran, lepas dia puasa dia baca Quran sekali sehari. Mungkin sebelum dia puasa, sebelum bulan Ramadan, dia mungkin tak pernah puasa sunat. Bila dia puasa bulan Ramadan, lepas tu mungkin amalan dia tu bertambah dengan puasa sunat. Mungkin. Okay. Mungkin sebelum dia puasa, dia tak kenal pun apa itu. Sebelum puasa, dia tak kenal pun apa itu kebaikan. Kerja dia tu orang, sebab orang, empat orang. Tapi lepas dia puasa, dia boleh jadi orang yang lebih baik daripada sebelumnya. Itu adalah antara contoh kesan daripada berpuasa. Jadi kita panjangkan doa Allah SWT kepada Allah SWT supaya kita puasa, kita jadi orang yang la'allakum tattaqun, orang yang bertakwa. Dan wallahu a'lam. Atas kekafaran wa sallallahu alaihi wasallam. Yang belakang boleh keluar dulu.